Hai, selamat pagi murid-murid. Di sini masih ada yang keliru untuk membuat karangan? Tidak tahu teknik untuk membuat karangan? Jangan risau. Hari ini Cikgu Dedri akan bersama kamu. Cikgu akan bantu kamu untuk cara menjawab karangan dengan mudah. Hari ini Cikgu akan berfungsi yaitu tentang teknik mudah menulis karangan. Baiklah murid-murid, sebelum kamu semua memulakan untuk menulis karangan, adalah lebih baik jika kamu semua merancang terlebih dahulu. Ada 3 kerangka penting dalam karangan yang wajib ada dalam karangan murid-murid. Yang pertama adalah pendahuluan, yang kedua isi-isi penting, dan yang ketiga adalah penutup. Baiklah, yang pertama, Cikgu akan mengajarkan kamu untuk membuat perenggan pengenalan terlebih dahulu. Ada 2 cara untuk bagaimana cara menulis perenggan pengenalan, yaitu yang pertama menggunakan ayat rangsangan dan yang kedua ialah ayat arah. Baiklah, berikut merupakan contoh soalan yang akan kita bincangkan sebentar lagi, yaitu contoh soalannya berbunyi begini. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya peningkatan obesiti di Malaysia? Seterusnya, berbalik kepada ayat rangsangan dan ayat arah. Yang pertama, ayat rangsangan. Ayat rangsangan itu apa? Ayat rangsangan itu ialah ayat yang berkaitan dengan tema atau soalan karangan, di mana maksudnya kita perlu membina ayat, yaitu ayat yang berkaitan dengan tema atau soalan karangan. Tetapi ayat ini tidak perlu menjawab soalan karangan. Ayat ini hanya perlu dibina hanya untuk membuat tema soalan karangan. Contoh ayat rangsangan yaitu peningkatan obesiti di Malaysia menjadi isu kesihatan awam yang semakin membimbangkan. Dan seterusnya, ayat arah. Apa itu ayat arah? Ayat arah ialah ayat yang menjawab soalan karangan, di mana maksudnya kita perlulah membina ayat di mana ayat ini perlu menjawab soalan karangan. Ayat ini ialah ayat yang menjurus kepada kehendak karangan. Contoh ayat arah yang kita boleh bina ialah terdapat pelbagai faktor negatif yang menyumbang kepada peningkatan kadar obesiti di Malaysia, antaranya termasuklah gaya hidup yang tidak sehat. Baiklah murid-murid, seterusnya kita akan berpindah kepada teknik pengembangan idea isi karangan, di mana di sini Cikgu akan mengajarkan kepada kamu semua tentang teknik bagaimana untuk mengembangkan isi-isi karangan. Oke, ada 4 cara bagaimana untuk mengembangkan isi karangan murid-murid semua. Yang pertama yaitu ayat judul, menggunakan ayat judul. Yang kedua menggunakan ayat huraian. Ketiga adalah ayat contoh, dan keempat adalah ayat penegas. Baiklah murid-murid, dalam setiap isi karangan kamu semua, antara ayat pertama yang perlu ada ialah ayat judul. Ayat judul adalah ayat pertama yang perlu diletakkan di dalam isi karangan kamu semua. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat judul? Ayat judul ialah ayat yang mengandungi kata kunci jawaban untuk menjawab pokok persoalan karangan. Seterusnya, antara ayat yang perlu ada dalam isi karangan juga adalah ayat huraian. Selepas fakta, perlulah ada ayat huraian. Ayat huraian ialah penjelasan lanjut tentang isi utama yang bertujuan untuk menerangkan atau menyokong perkara yang dikemukakan. Seterusnya, selepas kamu semua sudah ada ayat huraian, dan yang seterusnya perlulah ada ayat contoh. Ayat contoh maksudnya ialah ayat yang mengandungi bukti atau contoh berkaitan isi dan bertujuan untuk memperkukuh hujah. Kemudian yang terakhir sekali, kita juga perlu meletakkan ayat penegas. Apa itu ayat penegas? Ayat penegas adalah ayat untuk menegaskan atau mengukuhkan sesuatu isi. Berikut merupakan contoh isi karangan di mana kita telah mengaplikasikan keempat ayat tersebut, yaitu EJ, ayat judul, dan EH, ayat huraian, seterusnya SC, ayat contoh, dan EP adalah ayat penegas. Oke, yang pertama adalah EJ, yaitu ayat judul. Salah satu faktor berlakunya peningkatan obesiti di Malaysia adalah disebabkan pengamalan pemakanan yang tidak sehat.
Dan yang seterusnya adalah EH, yaitu ayat huraian. Pemakanan yang tidak sehat menjadi pemicu utama dalam penyumbang case obesity. Pemakanan yang tidak sehat ini sudah pasti dapat menjejaskan masalah kesehatan seseorang individu dan dapat menyebabkan kegemukan. Seterusnya, selepas ayat huraian, sudah pastilah kita perlu menambahkan contoh ayat. Oke, baiklah. Untuk ayat contoh yaitu sebagai contohnya, pengambilan makanan seperti burger dan coklat mempunyai tinggi kandungan lemak, gula dan garam sehingga dapat menyebabkan obesity. Dan yang terakhir sekali adalah ayat penegas. Jelaslah bahwa pemakanan yang tidak sehat dapat menyumbang kepada peningkatan case obesity di Malaysia. Para pelajar juga dinasihatkan untuk meletakkan ungkapan menarik ataupun peribahasa dan penanda wacana di dalam setiap esei karangan para pelajar. Dengan adanya ungkapan menarik dan penanda wacana ini mampu menjadikan karangan Anda menjadi lebih tersusun, rapi, dan menarik. Sebagai contohnya, pada masa ini, obesity bukan lagi isu remeh, malah telah menjadi duri dalam daging yang mengancam kesehatan masyarakat di Malaysia. Hal ini demikian karena gaya hidup modern yang lebih banyak duduk dan kurang bergerak telah mendorong peningkatan berat badan secara mendadak. Di mana kita dapat lihat di sini, pada masa ini merupakan ungkapan menarik. Seterusnya, menjadi duri dalam daging merupakan peribahasa bahasa Melayu. Dan seterusnya, yaitu hal ini demikian karena merupakan penanda wacana. Seterusnya, kita pergi kepada teknik untuk membuat kesimpulan. Di sini, cikgu akan berkongsikan dengan 5 teknik untuk membuat kesimpulan. Yang pertama, menggunakan ayat kesimpulan umum. Yang kedua ialah ayat pendapat. Yang ketiga, ayat cadangan. Dan yang keempat adalah ayat harapan. Dan yang terakhir sekali adalah ayat penutup. Sebagai contohnya, ayat kesimpulan umum, yaitu obesity merupakan masalah kesehatan yang semakin membimbangkan di Malaysia. Kemudian kita mengaplikasikan ayat pendapat. Ayat pendapat, pada pendapat saya, punca utama ialah gaya hidup yang tidak sihat. Kemudian ayat cadangan. Ayat cadangan yaitu oleh itu kempen kesedaran pemakanan sehat di sekolah sangat perlu diperkasakan oleh semua pihak. Kemudian ayat harapan, saya berharap semua lapisan masyarakat bekerja sama untuk membendung masalah obesity. Kemudian yang terakhir adalah ayat penutup, yaitu EP, dengan usaha berterusan, Malaysia mampu melahirkan generasi yang sehat dan bebas obesity. Cikgu juga ingin mengingatkan kepada semua para pelajar agar para pelajar perlulah menggunakan penggunaan tata bahasa yang betul dan menggunakan penggunaan tanda baca yang betul serta membina struktur ayat yang betul. Penggunaan tata bahasa yang betul sangat penting diambil kira dalam penilaian karangan. Baiklah murid-murid, itu sahaja teknik-teknik cara untuk membina karangan dengan mudah yang dapat cikgu kongsikan kepada kamu semua. Cikgu berharap agar dengan menggunakan teknik-teknik yang cikgu ajarkan dapat membantu para pelajar untuk membina karangan dengan lebih baik. Itu sahaja daripada cikgu. Sekian dan terima kasih.